Good morning. Aro logose good evening boy khubo. Dine jonge unkar bai ne ready zabai. Ambai gese gorom khalam gedeng. Hale goroma. Ya hala. Hale na hala. Hala. Hale. Hale. Bai ready zabai. Ambai makasih apa igasne. Jeng daya suslamani hinche. Ambai nthamunko angi video atu ana GoPro gaya jabe nalai. GoPro gaya mobile jeng khalam langse mbabe salai ne kuda hala. Akhir racing tu salah nanti kita langsung hanya lah. Kena diskusi orang guna ni nang. Ekor nama orang. Mungkin mendong gua jauh punya nong. Mungkin mendong. Kalau kau tu, angkai sampai kerja jengah. Bro dong, hey bro, jeng sebaik. Thank you so much. Jebat sampai kau. Thank you kerja baik. Bersama lagi. Baca ke? Ade. Bye bye. Bye. Thank you. Jebat thank you. Angsur lagi bala. Hugging. Hugging. Ah. Ya, beri balik buat hamba nanti. Dalam rumah nanti. Ma, arah rawa ekor. Hello guys, saya juga. Sosis Fwibai, Fwibai ni boleh lagi membayar dengan salte. Oh salte. Stau pak lah. Membayar. Asian Medicine Strider. Kere. Tunggu tengah. Ada Fwibai, Raba Hector. Arus kamu dah mana ni? Arus kamu deng. Oh, kamu dah ni mana? Kere kalau kamu deng. Amin. Ay, mai Sundri. Mai Sundri lay. Kita tahu dia. Ni le mana? Zana irba, ikam. Zai jepun saya ke bisa skin? Sandi saya, ikam. Zabu kahne ikam? Zabu kahne? Zungu umat tu zabu kahne? Kini bapa aku menjadi dengan Malaysia. Ar lagi sedung. Ada? Ada ni kan? Mari. Nung, munung saya. Kau ini skin dan saya muslih. Kamu punya salah. De. Sakit de. Eh, zing masa kamu pikir? Ambai naik zing atau mau hari hada? Zing siapa pikir ambai? Zing siapa? Muria. Ambai, aku kupot macam dah. Aku kupot macam dah. Kupot. Kempun dengan garnier. Ambai naik hari dong macam apa? Hari apa dia? Ya. Ibu dah. Ya. Kita jilu walau kali itu. Ambai hari zing mana? Ukhaya, hakasnya. Masa yang kamu kucing dah? Hari dong macam mana zul? Masa yang kamu kule? Iya, dah. Nai silong kamu. Silong mana tuan kalian? Mana dah bahaya biar macam mana? Justru Nongpo, mana biar? Megalaya Nongpo biar. Justru kita ini mabahan dah macam lain itu. Sungguh jangan hakai bayi entah siapa kau sih. Ajar beliau bayi kau dengan jembar. Uha ada yang jom ni, jom main dat kah ke sana. Apa yang kau ini pun mungkin ini, mungkin yang ini pun mungkin. Bani itu zahra dong, umat bicara, mabah bicara. Siapa dong jauh tasu bilai, tasu bikri, mabah bikri, tasu. Salaman, mabah. Mana menu dia hotel ni? Jado, jalie, dosiang, dosiar, doka, donut, dozem siang, dozem siang. Sampai dokile. Nae lastnya. Last year, dokle ada. Tiba mama hendak jaya, muslah. Lagu perdaya dengan foya macam saya kan, menteri bawa tu sis stop jalan bay. Ini dah. Stop jalan bay daya, ambai boleh serius ladang khas bay. Ambai daya boleh jeng line up urine dong foya re, boleh bersama nenek bawa. Satu kah itu yang makai, pri kira urik gula ipa macam tu. Kalau jual lah, kan kau berat china saja ini kan semua macam tu. Sudah baik. Kalau main nak kerja kau. Tusi out shift, lagi video kau itu. Tenang, jangan kau. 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 Jang
Boss is now entry, guys. And where are now little race happening? Satya. Bujana. Oh, chicken no. Nina chile la mana mulle. Ana chile da boxer rider. The boxer rider. Okay. Sala na mana mulle chile la. SN26 rider. Oh, SN26 rider. Oh. Oi. Ara. Oh, what? Nina chile la mana mulle. Oh. Rajiv Nixon is. Oh. None other than your son of Bodoland. Okay. Want to sound not? Yes. Everyone subscribe today. Yes. Ambai, hey, Asian. Asian, go subscribe today, boy. Oh, kalamnw tharle. Oh, na nai. Fugli je naya babu play kapan der beta. Ya babu kalamnw. Oh. De mola den thusi. Oh, salde. Ang nalai. Gopro gya da hara kosto. Lasi lasi chagra salde. You first right pidi nungo dinai nung muilo ko munbai bini ko. Mitsibai. Erai badi harsing munkhayo. Railene jibu gya gopro thaba nasi jong railena hayo. Tang haya. I'm a description of Karen being a Hong Kong. Ah, Sandavai. Never taste any low, but I'm good. Yeah. Oh, Sunday. Holiday. Oh, I'm going to let Tiny can go down. But she means that what brand is that? Taiwasu, did I say? Was that so? Haha. Little was that so no bra. Ufayabla Horgandra. Oh, yeah. Damn, but that's what you got. Hey, please, in the super winning. That's Simon Pidden. 8 minutes away. Beijing bought a singer dinner, eh? Hello, guys. There is a final for the Sophie by Sophie and anyone on the source Magan and Dush Tagani. No, your name. And my Maka said, Win again, because I'm with Ron Paglas. My mama been like it like a stick. I'm very eating fully, guess, eh? I'm pray. Nazar, what are you doing? I'm going to go to the water. I'm going to go to the water. Oh, yeah. I'm going to go to the water. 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 Dia, jual lagi baru tengok video kau bonden sih. Tapi jangan zuai, zuai mungkin biar kita.